السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إن الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز من اتقى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا Wahai hamba Allah, bertakwalah kita kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya. Lakukan apa yang diperintahkan oleh Allah beramalah dengan apa yang men, yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jauhkan diri dari maksiat dan mungkar dan daripada segala perkara yang dilarang oleh Allah yang ditegah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Para jemaah sekalian hari ini 20 Syaban 1445 1 hari bulan Mac tajuk yang diberi ialah tentang sabar. Sabar ada tiga kategori. Sabar yang paling tinggi darjat yang perlu kita bersabar melakukannya ialah sabar melakukan ketaatan. Sabar mengerjakan segala suruhan Allah Azza wa Jalla. Lebih-lebih lagi menjaga amalan yang fardu solat puasa zakat haji berakhlak mulia dan sabar juga melakukan perkara yang sunat yang telah diajar oleh nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, sabar meninggalkan maksiat. Maksiat yang paling besar sekali yang kita kena sabar iaitulah tidak melakukan syirik kepada Allah azza wajalla menjauhkan diri dari dosa-dosa besar menjauhkan diri daripada segala perbuatan mungkar maksiat termasuk juga perbuatan bidah ah, khurafat khuza'balat yang dicegah oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian yang ketiga sabar menghadapi ujian Tajuk ini mungkin disebabkan ada beberapa insiden yang berlaku Iaitulah ada orang terjun jambatan bunuh diri Ada yang terjun bangunan Ada yang minum racun Ada yang macam-macam perbuatan membunuh diri Inilah merupakan dosa besar Yang sangat besar risikonya Kerana dia menghilangkan nyawanya dipinjam oleh Allah Azza wa Jalla Tanpa hak, tanpa kebenaran daripada Allah Azza wa Jalla Maka fokus kita pada ketubah yang saya cuba ringkaskan ini Tajuk yang ketiga Iaitulah sabar Menerima takdir Allah Azza wa Jalla As-sabru ala aqda'il adak Wa ala qada'ihi wa qadarihi Para jemaah sekalian Dalam tajuk ini Allah Ta'ala telah berfirman dalam surah Al-Baqarah Ayat 155 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wala nabluwannakum bi syai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin. Demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan. Dengan sedikit perasaan apa yang kita rasa rasa takut. Takut pada musuh takut kepada ancaman takut kepada perkara-perkara yang menyebabkan kita rasa takut tak selesa dalam hidup walju' dan merasai kelaparan kerana tidak ada makanan ataupun satu masa nanti makanan jadi susah makanan-makanan ada tapi disebabkan harga melambung tinggi kita tak boleh makan kecuali makanan yang level kita saja. Boleh makan nasi dengan pucuk paku. Orang lain makan hebat-hebat, kita tak ada duit. Ini termasuk. Dan dengan berlakunya kekurangan harta benda, sama ada harta kurang ataupun harta tak kurang. Contohnya kita kata daripada kita dulu lagi sampai hari ini, kita ada harta. Dulu cukup makan, sekarang ini kurang cukup disebabkan oleh harga barang naik ataupun sempena dengan hari ini satu mas ada satu lagi perkara naik yang diisytiharkan oleh kerajaan ataupun apa-apa sajalah yang penting ujian itu datang wasamarat dan berlakunya kekurangan buah-buahan hasil tanaman disebabkan oleh apa oleh kemarau ataupun bencana-bencana lain yang menimpa Maka semua ujian berbentuk itu Allah Taala nyatakan wa bashiri sabirin berilah khabar gembira kepada orang sabar allazi iza asabatuhum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajun Jadi para jemaah sekalian itu sedikit ujian Maka bila kita menghadapi ujian di antara kunci yang pertama sekali yang utama sekali yang perlu kita halalui iaitulah sabar. Sabar bukan bererti pasrah atau menyerah semata-mata. Kenapa awak lapar ikat perut tu? Tak ada makan. Sabar. La. Pergi cari makan, cari usaha. Ada makanan yang kena beli, ada makanan yang tak payah beli. Kita masuk dalam hutan. Cari apa-apa makanan yang boleh dimakan. Boleh je pergi berburu hayawan contohnya jangan hayawan orang hayawan hutan yang dibenarkan oleh pihak perhilitan maka kita semua kena sabar tapi bukan kena berusaha sabar bukan berarti fasrah atau menyerah semata-mata melainkan menghadapi setiap kesulitan dengan jiwa yang tenang hati yang tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan terus berusaha mencari penyesaian terbaik tanpa kehilangan harapan dan kewarasan pemikiran sehingga berfikir susah susah hidup atas dunia baik aku bunuh diri eh hey, awak ingat baik-baik susah atas dunia ada lagi orang simpati ada lagi orang akan bagi makanan kalau kerajaan tak bagi NGO akan bagi jumpa NGO kampung eh, lain, NGO kampung kita ada. Badan kebajikan insya-Allah kita akan bantu. Tapi kalau dia bunuh diri, mengambil jalan yang salah, awak ingat malaikat bersimpati dengan kamu? No. Malaikat akan pukul azab seksa lebih daripada apa yang disangka. Karena itulah daripada Suhaib Ar-Rumi radhiyallahu anhu dia mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa za, la, za ka li ahadin illa lil mu'min Sesungguhnya menakjubkan urusan seorang mukmin yang betul-betul beriman kepada Allah mantap akidahnya kental jiwanya sesungguhnya seluruh urusannya itu baik dan hal itu tidak dimiliki kecuali oleh seorang mukmin In asabathu sarra syakar fakana khairalah Kalau dia dapat kebaikan dia syukur itu yang terbaik Wa in asabathu darra sabar fakana khairalah Kalau dia diuji dengan kesusahan dia sabar itu yang terbaik Hazal hadis rawahu muslim Para jemaah sekalian Insiden atau fenomena bunuh diri tak kiralah dengan cara mana terjun bangunan ke pergi tunggu tepi jalan tengok lori lalu kuat dia terjung dia lompat ke tengah jalan ambil pisau tikam perut pistol tembak kepala sendiri minum racun atau apa saja cara-cara bunuh diri maka ini adalah merupakan suatu dosa besar orang ini dianggap orang yang menolak takdir Allah Subhanahu Wa Taala orang yang putus harapan daripada rahmat Allah orang yang ambil nyawanya sendiri sedangkan nyawa itu bukan milik dia nyawa bukan milik kita kita tak ada milik nyawa bila-bila je malaikat maut boleh ambil nyawa kita tanpa perundingan tanpa MOU tanpa tanya-tanya awak bersedia no malaikat akan datang dia akan ambil waktu sampai masanya dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim Man qatala nafsahu bihadidatin fa hadidatuhu fi yadihi yatawajja'u biha fi batnihi fi nari jahannam khalidan mukhalladan fiha abada Sesiapa yang bunuh diri dengan besi. Dia ambil besi, dia tikam perut dia contohnya atau dia pukul kepala dia. Maka denraka jahannam nanti besi itu selalu di tangannya. Ia menusuk-nusuknya ke perutnya selama-lamanya waman syaribas summan faqatala nafsahu fa huwa yatahassahu fi nar jahannam khalidan mukhalladan fiha abada siapa yang bunuh diri dengan meminum racun maka di neraka jahannam nanti dia akan terus meminumnya selama-lamanya waman taradda min jabalin faqatala nafsahu fa huwa yatarradda fi nar jahannam khalidan fiha abada siapa yang bunuh diri dengan terjun daripada bukit yang tinggi terjun bangunan terjun daripada jambatan apa saja maka di neraka jahanam nanti dia akan menjatuhkan dirinya selama-lamanya ke dalam neraka wal jadi para jemaah sekalian isu bunuh diri bukan satu perkara yang kecil perlu ditangani oleh pihak pemerintah perlu ditangani oleh pihak pendakwah Ditangani oleh doktor-doktor bahagian psikologi Dan yang besar ditangani oleh keluarga sendiri Kerana itu para jemaah sekalian Kita jangan cuba-cuba mempersalah-salahkan orang semata-mata Sebab isu bunuh diri dia tak datang spontan Dia mari dengan beberapa simptom-simptom yang awal Di antaranya dia panggil penyakit stres Ataupun dalam bahasa dipanggil depression Tekanan jiwa Kemurungan Duk dia tak bercakap dengan orang Bini pula bila tengok suami duk diam begini Bukan nak pujuk Mari duk provokasi pula Oh Bada tak lelaki pun tak ada Kerja malah Duk makan orang Kawan itu tengah sakit jiwa Jangan membakar jiwa yang sedang terbakar Nanti dia akan lompat atas jambatan Terjun ke dalam sungai Kita juga yang susah Sama juga bila tengok isteri kemurungan Lebih-lebih lagi baru lepas bersalin Dia panggil meroyan Gila muya orang kelata kata Ini juga perlu ditangani Ibu bapa bila tengok anak-anak kemurungan Tanya Jangan sampai terjun bangunan Baru kita siasat Oh patutlah Nampak dia pelik asari dua ni Tengok orang pelik, kita kena usaha kan? Bukannya kita bawa dia ke hospital, cari doktor. Walaupun usaha-usaha telah dibuat, contohnya. Ada sampai bila orang terjun jambatan. Ada orang pergi solat hajat atas jambatan. Habis kalau orang terjun atas bukit, kita bawa semua untuk lepas atas bukit, terjun solat hajat situ pula. Kita kata ini perlu, doa perlu pada Allah. Jangan salah faham. Doa diperlukan bila-bila masa saja kita berdoa kepada Allah minta Allah selamatkan negeri kita Allah selamatkan kampung kita Allah selamatkan keluarga kita dan jangan lupa gerakkan satu pasukan menangani masalah stres depression ini dan di peringkat daerah peringkat kawasan beri kesedaran kepada masyarakat bahawa kalau ada simptom-simptom ini penyakit ini dibawa ke hospital kalau tak mau pergi kita bawa ahli psikologi, ustaz-ustaz yang pandai bercakap, pandai bagi motivasi, bawa mari ke rumah, tanya khabar, jangan sampai dia terjun, jangan sampai dia sudah masuk dalam sungai lemah di sana sini baru kita nak cari orang yang membantu. Kita kata itu di antara perkara yang cukup berbahaya. Jadi para jemaah sekalian, kita kena belajar ilmu rukun iman ilmu al-qadak wal-qadar ilmu tentang takdir Allah Azza wa Jalan. untuk merekalkan kutubah ini saya syurkan tuan-tuan dan juga puan-puan tengok dalam satu video kuliah yang saya sampaikan di bawah tajuk Amradul Ummah Penyakit Umat ada satu siri kuliah penyakit umat ini tajuk dia Depression tekanan jiwa yang perlu ditangani dengan cara yang baik Semoga fenomena ataupun zahirah Penyakit bunuh diri dalam masyarakat Dapat dikurangkan Biiznillah azawajalan Waktu anak di madrasah Bangunan lama Bangunan kayu dulu Datang Muhammad Terlupa nama Nama Jepun Seorang Jepun Ya bani Jepun Dia mari melawat sini Dia masuk Islam Muhammad Genta Muhammad Genta, Ahmad Genta atau Muhammad Genta yang penting Genta tu nama dia nama kabilah kata Genta kenapa you masuk Islam saya tanya dia dia jawab satu jawapan yang simple dan mudah dia kata aku duduk di Jepun di antara satu fenomena yang saya tak boleh terima dengan akal yang waras orang tempat dia mudah sangat bunuh diri Sedangkan Jepun belum lagi berjaya mencipta nyawa. Kalau dia boleh cipta lima nyawa, dia bunuh satu eksperimen. Nak, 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 test tengok. Tak apa juga. Jadi bila aku kaji-kaji, rupa-rupanya manusia bila tidak ada iman, atau manusia bila lemah iman, atau manusia dikuasai oleh nafsu, inilah yang menyebabkan mereka akan bunuh diri. Jadi saya bagi mikrofon ke dia di bahasa lama. Kita kata Muhammad Ahmad, Cakap kepada pelajar-pelajar kita ni Motivasi Kenapa awak masuk Islam Punca Waktu anak pergi ke Jepun Sahabat yang guide Yang bawa kita serada Zul Dia cerita Dia kata di, di taman bunga lain Dia tulis jangan campur sampah merata-rata Ada taman bunga di Jepun Dia tulis jangan bunuh diri merata-rata Kalau nak bunuh diri Ada satu tempat dia buat khas sebuah tempat gila nak gantung ke nak apa nak terjun buat di situ tapi tempat awam orang yang duduk main apa ni uh, duduk bersia-sia di sini berhealing di sini bukan tempat bunuh diri kita kata subhanallah nilai keimanan kepada Allah taala ajarkan ilmu tentang qada dan qadar takdir Allah sangat penting inilah yang menghilangkan stres yang menghilangkan bunuh diri yang menghilangkan perkara-perkara termasuk usaha-usaha yang dilakukan oleh doktor sakitri, doktor bahagian psikologi insyaallah akan membantu untuk menyelesaikan masalah yang sudah mula membarah ini wal Para jemaah sekalian, menghadapi ujian dengan sabar bukanlah jalan yang mudah. Namun ingatlah bahawa Allah SWT tidak akan menguji seorang hamba melainkan sesuai dengan kemampuannya Sebagaimana Allah Taala sebut di akhir Al-Baqarah la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Allah Taala tak letak seorang itu kecuali setakat yang dia terdaya. Ayat ini mengajarkan kepada kita bahawa setiap ujian yang dihadapi Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan kepada hamba-Nya kekuatan dalam menghadapinya. Ini merupakan suatu peringatan tentang rahmat dan keadilan Allah Subhanahu Wa Taala serta dorongan bagi seorang hamba itu untuk selalu memiliki harapan dan kepercayaan kepada Allah Subhanahu wa taala dalam menghadapi setiap ujian dan kesulitan. Oleh itu, ketika kita diuji, janganlah cepat berputus asa. Gunakanlah ujian sebuah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, memperbaiki diri, meningkatkan keimanan serta ketua ketakwaan kita kepada Allah Jadikanlah ujian sebagai alat untuk mengukur dan meningkatkan kualiti sabar kita. Para jemaah sekalian, mari kita renungkan. Berapa kali kita mengeluh atas ujian yang kita hadapi? Berapa kali kita merasa putus harap, putus asa dan hilang harapan? Padahal setiap ujian yang datang adalah kesempatan untuk kita mendekatkan diri kepada Allah bila kita diuji kita kembali kepada rumah Allah banyak zikir banyak baca Quran banyak istighfar untuk membersihkan dosa-dosa kita untuk meningkatkan darjat di sisi Allah Subhanahu wa taala kerana janji Allah taala dalam surah az-zumar ayat 10 sabiruna ajruhum bighairi hisab Allah kata aku akan balas Orang yang sabar akan diberi balasan oleh Allah Taala pahala yang tidak terkira banyak. Oleh itu marilah kita memohon kepada Allah Subhanahu Taala agar kita sentiasa diberikan kekuatan untuk bersabar dalam melakukan ketuhanan, dalam meninggalkan maksiat dan dalam menghadapi setiap ujian. Semoga dengan sabar hati kita menjadi lebih tenang, jiwa kita menjadi lebih kuat dan keimanan kita kepada Allah semakin mantap dan bertambah. Ingatlah bahawa setiap kesulitan yang kita alami ada kemudahan yang menyertainya. Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Syarh, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Setiap payah itu akan diikuti dengan kemudahan dan dengan kesenangan. Biiznillahizza wa sentiasalah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Supaya Allah Ta'ala angkatkan daripada kita, keluarga kita, orang-orang yang kita sayangi Segala wabak penyakit Sahabat ada penyakit fizikal, penyakit mental, penyakit tekan tekanan jiwa dan segala perkara Dan Allah selamatkan kita daripada wabak-wabak yang tidak baik Dan juga daripada babak-babak yang tidak baik Dalam negara, dalam negeri, dalam kampung kita ini Biiznillahirrahmanirrahim Kita sekarang ini berada di ambang Ramadan di antara doa yang dibaca oleh para ulama salafus saleh Allahumma sallimni li Ramadan wa sallim lana wa tasallamhu minna mutaqabbala apa doa ni selain daripada doa yang dibaca oleh imam-imam Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan kita sambung doa ni Allahumma sallimni li Ramadan wa sallim lana wa tasallamhu minna mutaqabbala Mudah-mudahan kita sampai ke Ramadan dalam keadaan kita sihat wal afiat dapat melakukan ibadat dengan sempurna dan dapat menyempurnakan tuntutan syariat Allah Taala kepada kita dengan berpuasa dengan kita bersedekah kita bertadarus Quran sehingga Allah Taala kabulkan segala amalan kita biiznillah azza wajalla. Para jemaah sekalian pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain sentiasalah berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima